Okey. Doktor Kontrak mengancam untuk mengadakan himpunan buat kali kedua jika kerajaan gagal menyelesaikan tuntutan yang diberikan sebelum Belanjawan 2022. Menurut jurucakap pergerakan Dr Mustapha Kamal, doktor yang masih berstatus kontrak mahu nasib mereka terbela sebelum pembentangan Belanjawan 2022 dibuat. Mereka mahukan penyelesaian segera kerana tempoh 2 tahun yang diminta kerajaan bagi meminda Akta Pencen penuh dengan ketidaktentuan memandangkan politik negara kini tidak stabil. Minggu lalu, Doktor Kontrak membuat mogok di beberapa hospital kerajaan di seluruh negara di bawah gerakan Hartal Doktor Kontrak dengan matlamat kerajaan menyerap mereka ke jawatan tetap. Sejak sistem ini dilancarkan pada 2016, hanya lebih 700 daripada 23,000 doktor kontrak sahaja diberikan jawatan tetap.